Baik, kita ke perkembangan pencemaran udara di Pasir Gudang. Sebuah premis memproses sisa toksik di Pasir Gudang diarah membuat pelupusan sisa toksik serta-merta. Kilang itu antara 30 premis berisiko tinggi yang telah diperiksa oleh Jabatan Alam Sekitar. Laporan lanjut kita bersama dengan rakan setugas Faris Azman yang kini berada di Johor. Teruskan laporan, Faris. Ya, terima kasih Cynthia. Sudah tentu apa yang anda katakan tadi, di mana sebentar tadi sidang pejabat telah berjalan pada petang, iaitu oleh Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Kebudayaan dan Warisan Johor iaitu Muhammad Kuzan Abu Bakar mengatakan tindakan terbabit telah diambil oleh Jabatan Alam Sekitar JAS dalam operasi bersepadu bersama Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja DOSH dan Majlis Pembadaran Pasir Gudang MPPG. Dan jelas beliau di mana tindakan tegas itu untuk memastikan tidak ada pelanggaran operasi standar atau SOP mengenai dengan industri yang menggunakan bahan-bahan yang berbahaya. Dan jelas beliau juga di mana selain itu juga Polis Raja Malaysia turut membuat sekatan sejak 21 Jun lalu untuk memastikan tiada aktiviti untuk membawa keluar sisa toksik secara runcit oleh industri. Dan apa kata kita dengarkan sedikit penjelasan oleh Muhammad Kuzan Abu Bakar. Sekarang kita lupuskan dulu bagi memastikan bahawa keadaan di Pasir Gudang selamat. Selepas kita selesaikan pelupusan ini baru kita itulah. Ya. Jangka tu bila YB? Ya. Pelupusan tu. Hari ini sudah bermula. Hari ini dah bermula pelupusan itu dan akan disambung esok. Banyak yang dilupukan. That numbers tu kita maklumkan, tapi pelupusan sedang dijalankan. Yang dilupuskan tu daripada satu kilang. Daripada 30 yang diperiksa. Salah satu daripada yang berkenaan. Ini ada kaitan dengan sistem kem-kem dulu ke? Tidak. Tapi apa bahan? Ada kaitan dengan kes yang terbaru? Kes yang terbaru. Kita minta mereka keluarkan sama ada ianya ada sebahagian daripada kes ini atau tidak. Kita lihat nanti selepas ini. Selepas barang ini dikeluarkan daripada premis ini. Itu jelas Exco Kesihatan Kebudayaan dan Warisan Johor Muhammad Huzan Abu Bakar berkait dengan tindakan JAS sebentar tadi. Dan jelas beliau jika pelanggaran SOP di mana tindakan tegas akan diambil oleh mana-mana kilang ataupun syarikat yang berkaitan. Itu mengenai dengan Exco mengenai perkembangan terkini. Dan saya sebenarnya Cynthia, pada awal pagi tadi kami pergi beberapa kawasan di sekitar Taman Pasir Putih di Pasir Gudang dan sebagainya, kawasan-kawasan yang terjejas. Dan ia jelas menunjukkan kan agak berbeza keadaannya, suasananya jika dibandingkan semalam. Dan ketika ini saya berada di Stadium Majlis Pembadaran Pasir Gudang yang merupakan pusat rawatan awal dan difahamkan. Dan saya lihat tiada aktiviti ataupun tiada pesakit-pesakit baru yang terkesan mengenai dengan pencemaran udara. Begitu juga di klinik kesihatan di Pasir Gudang di mana kekal 9 pesakit yang dimasukkan wad di Hospital Sultan Ismail ketika ini. Dan saya sempat juga menemubual beberapa duduk mengenai dengan apa kata mereka selepas hampir 3 bulan kejadian pertama Sungai Kikim dan ketika ini melibatkan pencemaran udara. Dan sebentar tadi Izurin Muhammad Amin yang juga merupakan penduduk Taman Pasir Putih menyatakan beliau merasa keselamatan beliau terganggu dan beliau merasa tidak yakin akan keselamatan beliau untuk tinggal di Pasir Gudang. Dan ini apa kata beliau. Bagi saya tak terjamin. Kita duduk dekat industrial area ni, sepatutnya kita dah kena ada satu mekanisme industrial estate ni. Pertama ialah memang dah PBT design, dah ada housing area sekeliling tu, kita tak boleh nafikan lah. Bila dah ada housing area, orang akan duduk. Okay, then bila orang dah duduk, dia patut kena ada satu sistem yang lebih sistematik, macam gas detector ataupun untuk kesan air pollution index. Jadi dia akan cepat bagi tahu kita. Kenapa tsunami boleh-boleh kesan, benda-benda macam ni kita tak boleh kesan awal. Bila boleh kesan awal, boleh bagi cepat notification pada worker kan, melalui internet atau apa-apa kan. Jadi kita mudah dapat maklumat dia.
Itu jelas Zurin sebentar tadi selepas kami menemui beliau dan beberapa lagi mungkin penduduk-penduduk di Patang Pasir Putih dan juga keluarga-keluarga mereka mengenai dengan apa yang mereka rasa selepas insiden kali kedua. Dan mereka menyatakan mereka amat mengharapkan daripada komunikasi dua hala dari pihak berkuasa bersama dengan penduduk mengenai dengan perkembangan terkini, status dan sebagainya. Mungkin maklumat yang lebih sahih untuk apa yang perlu mereka lakukan jika berlaku perkara yang tidak diingini. Dan saya sempat juga merumpul salah seorang mangsa dalam insiden bencana King Kim pada 3 bulan lepas, iaitu Azazila Ahmad, 46 tahun antara mangsa insiden dalam kejadian itu. Jelas beliau agak trauma dengan kejadian kali kedua yang berlaku ini, dan ketika ini beliau masih dalam tempoh pemulihan. Dan apabila ditanya mengenai dengan adakah beliau akan menghantar anaknya untuk ke sekolah, ekoran 111 sekolah yang telah ditutup sejak hari ini ekoran dengan pencemaran udara ini, jelas Azalila. Pada saya lah sebagai ibu bapa dengan anak yang terlibat, kalau sekolah dibuka pada hujung minggu ni, saya tak akan hantar lagi anak saya ke sekolah. Saya tak nak tanggung risiko lagi, kos perubatan dan segala kos kami tanggung sendiri. Dan kesan kami sakit ni orang lain tak rasa, kami yang rasa. Sebab saya still buat treatment, saya sudah didesahkan doktor ada toksik dalam darah saya. Cuma saya tak dapat lagi rawatan susulan. Sebab belum habis, kami ditambah lagi insiden yang ini. Ya, sejak first saya dah disahkan. Tapi rawatan tu saya tak buat di sini. Sebab rawatan di sini, saya berada di HSI, saya tak dapat apa-apa treatment. Tak dapat apa-apa treatment, just bagi ubat. Saya refer di hospital di Kuala Lumpur. Itu jelas Azazila yang juga merupakan mangsa dalam kejadian insiden bencana Kim Kim 3 bulan lalu. Jelas beliau perkara ini tidak boleh diambil mudah, dan kita percaya, jelas beliau percaya juga di mana usaha rapi telah pun dilakukan oleh pihak berkuasa untuk memastikan kejadian yang sama tidak berulang. Dan itu juga harapan oleh semua rata-rata penduduk di Pasir Gudang. Dan juga barang bertindak yang saya temui sebentar tadi turut menyatakan bahawa perlu ada komunikasi dan perlu ada town hall dan antara penduduk dan juga pihak berkuasa untuk memastikan apa-apa yang perlu disampaikan itu adalah sahih. Itu dapat saya gambarkan mengenai dengan perkembangan terkini yang agak berbeza jika dibandingkan semalam yang terkawal dan keadaannya yang lebih boleh dikatakan menurun angka ataupun mangsa jika dibandingkan dengan semalam, Cynthia. Itu yang dapat saya gambarkan, akan kongsi dalam astroawani.com dan 501 Awani. Cynthia, bagi berita selanjutnya, silakan. Baik, terima kasih Faris atas perkembangan isu pencemaran udara di Pasir Gudang.